Cicit kepada pengasas dan Presiden UMNO, Dato' On Jaafar, iaitu Dato' On Hafiz Ghazi, sah dilantik menjadi Menteri Besar Johor ke-19. Beliau mengangkat sumpah di hadapan Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar kira-kira jam 3 petang tadi. On Hafiz adalah Naib Ketua Bahagian UMNO Simpang Renggam yang memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Macap pada Pilihan Raya Negeri PRN Johor Sabtu lalu dengan majoriti 6,543 undi. Beliau menggantikan Datuk Seri Hasni Muhammad yang dilantik sebagai Menteri Besar ke-18 pada 28 Februari 2020.